Saudara 2025 melihat perubahan pucuk kepimpinan di Singapura pasca pilihan raya umum pada Mei lalu. Bukan sahaja peringkat nasional, malah perubahan kepimpinan juga berlaku dalam masyarakat Melayu-Islam. Dalam bahagian kedua siri Jendela 2026, penerbit Murni Muhammad Yusuf mengupas kesan perubahan kepimpinan ini terhadap masyarakat Melayu-Islam Singapura dan apakah yang boleh dijangkakan pada tahun ini. Langkah ke-2026, Singapura mempunyai barisan kepimpinan yang baru di peringkat nasional dan di dalam masyarakat Melayu Islam. Pemerintah pimpinan Perdana Menteri Lawrence Wong bertekad untuk mewujudkan mobiliti sosial, mengukuhkan jaringan keselamatan dan memupuk semangat perpaduan bagi membina negara yang memberi tumpuan kepada belia dan generasi masa depan. Kita memerlukan ekonomi yang kuat. Ya, untuk mendapatkan hasil kewangan membiayai semua program-program ya, ini maka ekonomi kita mestilah berdaya saing dan bertenaga. Perkembangan geopolitik juga dipertimbangkan. The wars as well as um, the advance of technology as an artificial uh, intelligence have a very strong uh, impact on our future as well and going forward, I think creating opportunities, the economic uh, sphere, as well as how to prepare people for these opportunities will be key. Uh, okay. Okay, okay. Antara kursus teknologi yang dihadiri Cik Fatimah Wati Muhammad Murset secara dalam kelas dan dalam talian merupakan kursus kecerdasan buatan generatif atau generatif AI yang dianjurkan oleh NTUC Learning Hub. AI ini ianya actually dapat membantu untuk mengurangkan masa untuk kita lebih produktif dan lebih strategik dalam planning. Ibu dua orang anak yang berusia 36 tahun ini turut mengalu-alukan rancangan pemerintah untuk memperkukuh jaringan keselamatan demi menghadapi ekonomi yang berubah dan semakin mencabar. Jurang pencapaian sosial ini akan melenturkan ikatan sosial, akan menjejaskan kesatuan negara kita perlukan idea-idea yang radikal yang besar untuk Cuba merapatkan jurang pencapaian sosial. Subsidi ataupun uh, daripada uh, asisten daripada macam agensi-agensi uh, daripada pemerintah sendiri, ianya sangat membantu untuk kami juga terus bekerja uh, menyumbang kepada ekonomi di Singapura. Dalam masa yang sama tak terlalu um, stressful juga untuk uh, kami fikirkan mengimbangi tanggungjawab antara menjaga um, warga emas iaitu uh, ibu bapa kami dengan anak anak kami yang masih kecil. Mengambil alih kepimpinan Ehwal Masyarakat Islam ialah Dr. Muhammad Faisal Ibrahim. Profesor Faisal berupaya untuk membangunkan dan menguatkan rangkaian hubungan di antara pemerintah dan masyarakat Melayu Islam. <tuh> dan juga harapan bahawa Profesor Faisal itu aktif, giat untuk menyuarakan isi hati masyarakat Melayu Islam. Mendaki dan diri saya sendiri uh, percaya kepimpinan beliau uh, akan memperkukuhkan semangat bersatu padu, uh, semangat kerja bersama, um dan memperluaskan um kesan program-program yang yang uh, bermanfaat kepada warga masyarakat Melayu Islam di Singapura. PM Wong turut melantik sembilan pemegang jawatan politik baharu, termasuk Encik Zulkarnain Abdul Rahim yang menyandang jawatan sebagai Menteri Negara bagi ehwal luar merangkap pembangunan sosial dan keluarga mulai 1 Januari 2026. Dr. Said Harun Al-Habshi pula dilantik sebagai setiausaha Parlimen Kanan bagi pembangunan negara merangkap pendidikan. Mereka merupakan bekas pemimpin-pemimpin badan-badan Melayu Islam jadi mereka rapat dengan masyarakat dan mereka mesra rakyat dan saya lihat bahawa mereka sangat berpotensi eh untuk dibangunkan pada masa depan sebagai penjawat-penjawat yang politik yang lebih tinggi lagi. Dr. Faisal turut menggariskan tiga tumpuan utama masyarakat Melayu Islam untuk beberapa tahun mendatang. Ini termasuk memperkuku pencapaian sosial dan ekonomi masyarakat serta memperkuku kehidupan beragama masyarakat Islam dalam suasana berbilang kaum. Apa yang saya dan masyarakat ingin melihat ialah lebih banyak sokongan, lebih banyak apa ni mungkin bantuan kewangan juga untuk setiap anggota mengejar cita-cita mereka. Jadi ini adalah satu sistem meritokrasi yang lebih inklusif. Satu lagi tumpuan adalah melestarikan seni, budaya dan warisan Melayu sebagai sebahagian penting daripada identiti nasional. Warisan budaya ini satu bidang yang baru. Ini satu bidang yang penting. Kalau warisan budaya lemah maka akan terjejas jati diri masyarakat Melayu Islam dan jati diri masyarakat Melayu Islam itu penting eh untuk kewujudan masyarakat. Pembaharuan kepimpinan turut berlaku dalam badan Melayu Islam mendaki. Encik Zaki Muhammad dilantik sebagai pengerusi Yayasan Mendaki sejak 23 Mei lalu. Encik Zaki memberi strategi untuk alat tuju bagaimana mendaki harus menjalankan usaha-usahanya dan ini sangat memberi kesinambungan juga dengan apa yang Prof Haishal mahukan untuk masyarakat Melayu Islam. Mantan kenal SAF Muhammad Feroz Akbar pula menggalas tugas sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Baharu Mendaki mulai 1 November 2025. Saya memimpin dengan berdasarkan nilai apa saya panggil tiga P. Lah. Purpose, Professionalism and People ataupun matlamat yang jelas, etika profesionalisme dan juga mendahulukan masyarakat. Usaha mendaki juga selaras dengan misi pihak pemerintah demi memperkukuhkan kedudukan masyarakat Melayu Islam Singapura melalui pendidikan dan peningkatan kemahiran. Mendaki akan terus bekerjasama dengan MOE dan juga pihak-pihak pemerintah yang lain dalam meneruskan usaha-usaha kami yang telah telah dijalankan. Usaha-usaha kami dalam pendidikan akan terus dapat membuat masyarakat Melayu Islam Singapura terus maju. Mendaki turut pertingkatkan kerjasama dengan badan-badan Melayu Islam dalam menjalankan usaha-usaha di bawah struktur M Kuasa Tiga. Apa yang lebih penting uh, kepada uh, M Kuasa Tiga adalah uh, bagaimana agensi-agensi ya, M Kuasa 3 boleh bersambung kita memberi tumpuan dan pelaksanaan program-program supaya lebih ramai lagi masyarakat Melayu Islam boleh meraih manfaat daripada pendekatan dan kerjasama antara badan-badan M Kuasa 3 Sokongan bagi usaha-usaha yang menjadi tumpuan pemerintah Singapura dalam melakar negara bagi tahun-tahun mendatang dijangka menjadi tumpuan dalam pembentangan belanjawan pada Februari ini serta di dalam Parlimen di bulan-bulan mendatang. Budgets will have to be how we are going to make a living for Singapore, how we're going to maintain our relevance, and that includes creating opportunities through innovation. Keadaan luar biasa memerlukan kaedah dan solusi-solusi jalan keluar penyelesaian yang usul-usul tidak tidak yang tidak biasa, yang tidak konvensional. Saya ingin lihat golongan pemikir ya, yang wujud yang ya, akan ke depan dari, dari partai, dari partai, daripada pemerintah, dari jemaah menteri untuk memikirkan Singapura pada masa depan. Kita memerlukan the, idea kedua yang besar. The second big idea untuk Singapura.